sekali saja, Ipin. Hah, betul. Ini kisah kami berdua. Ish, Koni. Kau dah lupa ke? Ini kisah kami semua. Hai. Kembara ke Pulau Harta, Karun. Bahagian dua. Dua tiga ikan duyung. Rupanya dugong. Sudah dekat. Semua orang bersedia. Baik, Kapten. Fili, sediakan sampan. Main, naikkan layar. Cepat. Cepat. Sampan mana sampan? Sampan dah sedia, Kapten. Bagus. 2, 3, 4, Lanun. Mari cari harta karun. Sudah.
sampan. Alamak, Kapten, sampan dah pecah. Huh? Macam mana? Macam mana? Dah sampai pun. Oh, lega. Mana kau petak? Ha, tu dia. Cepat main, turun sana sana. Oh.